Belajar mengeja huruf J bersama keluarga Amazing. Kita mulai dengan mengeja satu suku kata dulu ya. J-A, ja. J-I, ji. J-U, ju. J-E, je. J-O, jo. Jaji, ju, je, jo. Wow, teman-teman, pintar sekali ya mengeja satu suku kata dengan huruf J. Ayo kita lanjut mengeja dua suku kata. J, A, ja. D, I, di. Jadi. J, A, ja. G, A, ga. Jaga. J, A, ja. G, O, go. Jago. J, A, ja. H, E, he. Jahe. J, A, ja. K, A, ka. Jaka. J, A, ja. L, A, la. Jala. J, A, ja. M, U, mu. Jamu. J, A, ja. R, I, ri. Jari. J, A, ja. S, A, sa. Jasa. J, A, ja. Y, A, ya. Jaya. J, E, j. D, A, da. Jeda. J, E, j. L, I, li. Jeli. J, E, j. M, U, mu. Jemu. J, E, j. R, A, ra. Jera. J, I, j. K, A, ka. Jika. J, I, j. T, U, tu. Jitu. J, I, j. W, A, wa. Jiwa. J, O, jo. K, I, ki. Joki. J, U, ju. D, O, do. Judo. J, U, ju. G, A, ga. Juga. J, U, ju. L, I, li. Juli. J, U, ju. N, I, ni. Juni. J, U, ju. R, I, ri. Juri. J, U, ju. T, A, ta. Juta. Hore, teman-teman. Pintar sekali ya belajar mengejanya. Terima kasih sudah belajar mengeja bersama keluarga Amazing. Jangan lupa ikutin video belajar kita yang lainnya ya. Dadah. C, A, ca. B, E, B. Cabe.